Kaizen untuk metabolisme yang sihat, sumber tenaga metabolisme untuk kesejahteraan. Mari kita tengok, metabolisme terbentuk daripada apa? Pelbagai reaksi enzim. Sebelah kiri ada apa? Menukar kepada tenaga dan menyingkirkan toksin. Sebelah kanan, mengawal reaksi biokimia dan mengekalkan aktiviti sel. Ini adalah kerja enzim. Tapi semakin berusia kita kan, metabolisme kita semakin perlahan dan disebabkan apa? Enzim dalam badan terhaus secara beransur-ansur. So sebelah kiri lelaki tu berdiri secara tegak kan, sebelah kanan sudah bongkok sebab dia sudah terhaus enzim. Daripada anugerah Nobel Kimia 1997, Paul D. Boyer, dia cakap apa? Badan manusia adalah seperti mentol lampu, manakala enzim seperti tenaga. So mentol lampu hanya akan menyala apabila ia disambung kepada tenaga. So kalau tiada tenaga, kita sekadar sebiji mentol yang tidak menyala. Tekanan dan keletihan mempercepat penggunaan enzim dalam badan. Dengan makanan yang dimasak, diproses, ia menjejaskan suhu dan pH serta merosakkan struktur enzim makanan. Juga gaya hidup yang tidak sihat termasuk merokok dan lain-lain. Dan kita tengok pencemaran persekitaran pula. Bahan-bahan pencemaran menjejaskan aktiviti enzim dalam badan. Kita tengok kat luar kilang-kilang semua kan, kita tidak boleh kontrol. Dan penyakit juga meningkatkan suhu badan, mempengaruhi struktur enzim kita. Dan kehamilan memerlukan banyak tenaga. Semua faktor ini akan menyebabkan kemerosotan aktiviti enzim. Jadi enzim kita tidak aktif. Akibat enzim tidak aktif, kita akan menyejaskan metabolisme jadi perlahan. Tenaga terhaus, pengumpulan lemak, masalah sistem pencernaan, risiko diabetes dan semua menyebabkan pengumpulan toksin dalam badan. Oleh itu, kita mesti apa? Mengamalkan gaya hidup yang sihat dan diet yang seimbang. Contoh apa? Contoh makanan, kita mesti mengandungi antioksidan yang tinggi. Seperti makanan mentah, buah-buahan, sayur-sayuran, ini semua segar kan? Tapi kita tidak makan makanan yang mentah kan? Kita tengok Bila kita makan makanan mentah dengan makanan masak, apa dia punya perbezaan? Bila kita makan makanan mentah, dalam badan kita, enzim pencernaan yang dipakai akan jadi kurang sebab kita sudah ada enzim makanan dalam makanan mentah itu. So kita punya enzim banyak boleh terbentuk dalam jenis enzim metabolik. Jadi metabolisme meningkat dan boleh menyingkirkan toksin. Tapi kalau kita makan makanan masak, kita punya enzim pencernaan yang digunakan akan jadi lebih. Dan justru itu makanan enzim metabolik kan akan jadi rendah. So bila kita punya metabolisme lembat kan, kita akan toksin terkumpul. That's why banyak orang yang makan makanan masak kan, dia punya badan akan metabolisme perlahan. Mesti punya. So kalau makanan mentah, kita akan metabolisme meningkat. Tapi kita tengok, kita manusia jarang tau boleh mengambil buah-buahan, sayur-sayuran yang segar dan mentah. Kita selalunya masak kan. So jadi macam mana? Macam ini kan, kita punya metabolisme akan jadi perlahan. Metabolisme jadi perlahan, toksin akan terkumpul, akan menyejaskan kesihatan semua orang. Tapi dengan menggunakan pati penapaian tumbuhan semula jadi kan, kita boleh mengaktifkan balik kita punya metabolisme. Cuba tengok, ini apa? Kombinasi 98 jenis pati tumbuh-tumbuhan yang terpilih, gabungan kuasa 8 fenomena dan 4 musim menghasilkan pati penapaian tumbuhan semula jadi kita. Dia ada 5 keunikan. First sekali, 98 ekstrak tumbuhan terpilih, buah-buahan dan sayur-sayuran. Kedua, penapaian semula jadi selama berapa tahun? 8 tahun. Dan ketiga, molekul size mikro. Keempat, teknologi tradisional daripada Jepun. Dan kelima, kita ada juga pengesahan klinikal sudah. First kali kita tengok ni, 98 ekstrak tumbuhan terpilih daripada mana? Pati penapaian tumbuhan semula jadi menggabungkan 98 jenis tumbuhan terpilih dari Brazil dan Jepun. Dia berfungsi sebagai sinergis untuk menghasilkan pati tumbuhan yang bernutrisi untuk menyeimbangkan kita punya metabolisme. Cantik kan kita tengok Brazil dan sebelah kanan kita ada Jepun, tumbuhan 4 musim. Brazil tumbuhan tropika.
So kedua-dua belah dunia kan. So kita boleh menikmati secara serentak keunikan ekstrak dari kedua-dua hujung bumi. Sangat hebat. Kenapa pilih Brazil? Sebab Brazil ada hutan hujan tropika yang di khatulistiwa, iklim panas dan lembap, suhu 19 darjah Celsius hingga 30 darjah Celsius. Kenapa tak pakai Malaysia? Sebab kenapa ni? Tengok ni, Brazil dia punya sumber air kan sangat bagus. Air mengandungi antioksidan yang tinggi sebab dia melalui penapisan batu lebih daripada 2000 meter. Sangat hebat. So dia punya air kan sangat antioksidan. Kita tengok Jepun pula. Jepun kan kita terletak di mana? Lingkaran api Pasifik, Gunung Berapi. Dekat dengan Gunung Berapi kan, dia punya tanah kan sangat subur dengan nutrien dan mineral. Dan dia ada iklim 4 musim. Suhu dia negatif 2 darjah Celsius hingga 26 darjah Celsius. Dan sumber air dia sangat kaya dengan mineral. So kita gabungkan kedua-dua belah Jepun dengan Brazil untuk menghasilkan kita punya padi yang sangat hebat. Semua 98 ekstrak tumbuhan terpilih, semua termasuk dalam padi kita. Dia ada 98 jenis tumbuhan, termasuk buah-buahan, sayur-sayuran. Dan kita tengok, daripada 98 tu, dia punya kategori 38 jenis buah. Ada hitam kan, ada yang merah, ada yang hijau. Apa maksud dia? Kalau hitam maksudnya, dua-dua buah-buahan dan sayur-sayuran ni, buah-buahan ni, termasuk dalam dua tempat, Brazil dan juga Jepun. Kalau warna merah, dia adalah terdapat di Jepun. Dan kalau warna hijau, dapat di Brazil. So, 38 jenis buah, 17 jenis sayur, 20 jenis bijirin, 11 tumbuhan botani dan 12 bahan-bahan mentah lain. Termasuk yang warna merah tu, gula perang Okinawa. Sangat hebat kan? Kita punya ingredient 98 jenis tumbuhan dan buah-buahan dan sayuran. So, kita tengok lagi. Kedua, apa keunikan kita? Teknologi penapaian semula di Jepun sejak tradisional dari tahun 1979. Sudah lama kan? Kedua, penapaian semula jadi yang lengkap selama 8 tahun yang digunakan untuk memastikan kualiti padi. Ketiga, diperkayakan dengan coenzyme dan cofactor untuk berkesan mengekalkan fungsi enzim dan metabolism sihat. So kita akan cerita lebih banyak dari mengenai coenzyme dan cofactor ni. Kita tengok ni, molecule size micro. Sebab kita punya padi kita molecule size micro, jadi apa? Senang bagi penyerapan oleh badan. Di samping mengaktifkan fungsi enzim untuk menggalakkan metabolisme lebih baik. So kita punya enzim kalau tidak aktif diibaratkan oleh tu muka yang sedih tu, sebelah kiri kan muka sedih sebab enzim tidak aktif. Bila dia jumpa cofactor dengan coenzyme yang warna hijau dan warna merah tu, digabung je cofactor coenzyme dengan enzim tidak aktif kan, dia akan aktifkan enzim itu. So daripada keadaan enzim tidak aktif, bila gabung enzim tidak aktif dengan parti tumbuhan semenjadi, coenzyme cofactor dia akan menyebabkan enzim tu diaktifkan. Kan parti tumbuhan semenjadi mengaktifkan fungsi enzim. Jadi aktif balik. Keempat, kita tengok. Itu 98 ekstrak tumbuhan tu, terpilih tu, dia dimampatkan kepada mana? Dia jadi berbola yang dapat dikunyah dengan menggunakan teknik tradisional Jepun yang unik. Bagus. Kenapa jadi berbola? Sebab first, mudah dibawa, beli-beli masa saja, you boleh letak dalam beg, kan? You nak keluar pun boleh bawa keluar, sangat senang. Tak payah sudu, kan? Kedua, mengunyah membantu apa? Membebaskan nutrien yang mengandungi cofactor dan coenzyme, kan? You punya kunyahan you, kan? Dengan merangsangkan fungsi otot secara melalui ciri deria dan menyetuskan sistem saraf untuk membantu meningkatkan peredaran darah dalam otak kita. Okay, so yang action untuk mengunyah tu sangat penting. That's why kita jadi berbola. Kelima, kita ada pengesahan klinikal juga. Bukan sahaja kita cakap, tapi adalah expert-expert cakap kan. Ada pengesahan klinikal. So kita tengok ni, kita ada dua jenis tekanan. Tekanan oksidatif dan tekanan antioksidan. Apa maksudnya? Kita badan kita ada banyak itu radikal bebas kan. So tekanan oksidatif, oksidatif stress, kesan dia bila kita ada banyak radikal bebas dalam badan. Ini akan menyebabkan tidak seimbang dalam badan, menyebabkan penuaan, sindrom metabolik, penyakit kronik yang banyak kan. Tapi kalau kita tekanan antioksidan tinggi, kita akan gunakan jumlah antioksidan yang secukupnya untuk menghapuskan radikal bebas dalam badan. So kita punya radikal bebas dalam badan akan dihapuskan kalau kita punya tekanan antioksidan tinggi. So kita tengok ni,
sumber dari tanah kawal klinik, jumlah subjek sebelum makan dan selepas makan, dia punya tekanan antioksidan telah meningkat. Nampak tak? Meningkat daripada lebih kurang 15 kepada 30 individu. Dua kali ganda. So, bila kita selepas dan sebelum makan itu parti kan, nampak dia punya tekanan antioksidan tinggi. Maksud dia apa? Maksud dia, kita punya radikal bebas dalam badan akan senang dihapuskan. Kita bila badan akan jadi lebih sihat. Kurang penuaan selepas pemakanan parti itu. Next one, kedua, kita tengok. Boleh membantu 87% pengguna meningkatkan pergerakan usus bagi orang yang pergerakan usus tidak bagus. Dan juga membantu 87% pengguna membaik pulih paras gula dalam darah. Ini adalah orang yang glukos level tinggi lah kan. Dan keempat, membantu 67% pengguna mengawal atau palas kolesterol. Kalau kolesterol terlalu tinggi, maka ni 67% sudah nampak dia balik yang paras lebih baik. Dan kelima, membantu 73% pengguna melaraskan paras kelikatan darah. Ini sumber-sumber dari Ryugei Hospital. Sangat bagus. So kita tengok, metabolisme sihat membantu siapa? Kanak-kanak, dewasa, warga emas dan warga hamil. Kalau kanak-kanak, menggalakkan penyerapan nutrien. Banyak kanak-kanak yang kadang-kadang kan tidak suka makan sayur, tidak suka makan buah-buahan kan, ini adalah bagus. Kalau dewasa, boleh mengekalkan gula darah, tekanan darah dan kolesterol yang sihat. Dan kalau warga emas, boleh menguatkan dan mengekalkan mekanisme badan dan juga wanita hamil. Meningkatkan daya hidup. Maksudnya ini parti kita sesuai untuk semua orang. So saya punya sharing sampai sini. Sekian, terima kasih.